Seorang lelaki tersepit manakala 11 cedera dalam kemalangan jalan raya melibatkan dua kenderaan yang berlaku di Jalan Felda Jengke 4 Kemaran, Maran. Kebalangan pada pukul 12.29 tengah hari itu berlaku selepas kereta jenis Honda City dan Perodua Beza bertembung di lokasi kejadian. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Pahang Zulfadli Zakaria berkata, seramai 8 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Jengke bersama jentera segera ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan kecemasan. Mangsa terlibat adalah 3 lelaki dan 2 wanita dari kereta jenis Honda City. Manakala seorang lelaki, 2 wanita, 3 kanak-kanak lelaki dan seorang kanak-kanak perempuan dari kereta jenis Perodua Beza. Pihak bomba berjaya mengeluarkan pemandu Mazlan Ibrahim berusia 52 tahun yang tersepit di dalam kereta jenis Honda City yang menggunakan pelaatan khas. Kesemua mangsa diberi rawatan awal sebelum diserahkan kepada pihak Kementerian Kesihatan.